Uh, Poisson distribution eh mean dan variance eh so kita punya uh, Poisson distribution uh, kalau dia follow Poisson distribution okay if x follow uh, Poisson distribution so dia akan ada lambda eh? okay then dia punya mean ataupun e x e x ni adalah mean eh bersamaan dengan variance of x bersamaan dengan lambda. Okey, itu mean dan variance bagi Poisson distribution. Okey, highlightkan dia. Itu bermaksud EX sama dengan variance of X bersamaan juga dengan lambda. Itu lambda tu adalah, adalah apa? Mean ataupun average. Boleh ke? So ni saya tambah sikit lah. Min. So, mudah je. Okay. kita lihat pada example yang pertama. So, if the random variable X follows a Poisson distribution with mean 9. Bermaksud kita punya lambda bersamaan dengan 9, betul? Okay. So, dia suruh kita cari apa yang pertama? EX. So, EX bersamaan dengan apa, guys? EX bersamaan dengan lambda. Lambda bersamaan dengan sembi bilan. Simple as that. Then B. Variance of X. Bersamaan dengan lambda. Which is sama dengan sembilan juga. Okay. And then C. P X less than 4. Okay. So, Poisson uh, under apa? discrete. So, dia sangat particular dengan sim. So, for included or not? Not included bermaksud less than equal to 3. Okay, so, kita nak cari probability less than 3 macam mana? Saya boleh gunakan table kan? So, 1 minus px greater than equal to 4. Dengan lambdanya apa? 9. Kita lihat pada table kita. Pada muka surat ha uh, apa eh uh, pada muka surat yang ke-15 cari lambdanya adalah 9.0 so kamu akan jumpa kat sebelah kanan dia eh nampak ni Okey lambdanya 9.0 dan kita punya R yang kita nak cari ataupun X yang kita nak cari apa ni? 4 so berapa nilainya? 0.9788. So, kita masukkan. Sama dengan, sorry. 1 tolak 0.9788 bersamaan dengan 0.0212. Right? Okay, eh? Mudah, kan? Okay. So, kita lihat pada example yang seterusnya. Okay. Example tu. So, a life insurance salesman sells on the average three life insurance policies per week. Okay. Dia kata, uh, seorang life insurance salesman, uh, agent lah, uh, agent insurance eh. So, dia dapat menjual ber berapa banyak? Puratanya tiga. Seming, minggu. So, itu menunjukkan dia adalah poson. Per tapi kat sini pun ada mention kan. By using Poisson distribution, calculate probability that in a given week, he will sell A, B, C. Okay. So bermaksud, kita ada maklumat dekat sini, kita boleh keluarkan uh, X adalah, apa dia? Number of uh, life insurance lah. Policies lah. Betul, betul. Yang terjual, kan? Okey. So, kita ada maklumat lagi bahawa seminggu salesman ni dapat jual berapa? Tiga. So, tiga polisi in a in a week. In one week, ya. Okay. So, kita lihat pada soalan yang pertama. So, dia nak cari probability for some policies. Macam mana nak tahu polisis? Beberapa polisis. Maksud dia lebih daripada sah satu. So, bermaksud dia lebih daripada sah satu. Sah polisis tu bermaksud lebih daripada satu. Pun sama dengan satu. Okay, boleh tak direct kita baca pada table? Okay, dengan lambdanya tiga. So, cari lambda tiga. Okay, lambda tiga. Tiga perpuluhan kosong. Okey. Lambda 3.0 dan kita punya R bersamaan dengan Okey, yang ni dia. Lambda 3.0 dan R dia adalah sa 1. So dia punya bacaan adalah 0.9502. So jawapannya adalah 0.9502. Okey. Boleh? Okey, cantik eh. Boleh follow setakat ni? Okay. So, kita pergi kepada next question. Probability two or more policies but less than five policies. Okay. So, dia nak apa tu sebenarnya? Two or more. Bermaksud dua dan ke atas. Tetapi, kurang daripada 5. Li, lima. Maksud, dekat dua tu ada sama, sama dengan. Tapi, less than five tak ada sama, sama dengan. So, lima termasuk ke tak? So, bila 5 tak termasuk, so probability yang kita nak cari adalah less than equal to 2, less than, sorry, greater than equal to 2, less than equal to 4. Okay. So, boleh guna T, per, bermaksud kita akan cari yang mana? Probability X greater equal to 2, tolakkan X greater equal to okay, 5 ke 4. Okay. 5 eh sebab kita nak sampai 4. 5 yang kita tak nak. Kita nak 2 sampai 4 saja. Maksud tolak sampai Li 5. Okey, so cari dalam table dengan lambdanya T 3. Yang pertama adalah 2. Du, so 0.800. Yeah. So 0.8009. And then tolakkan dengan 5, betul? So 5 bacaannya adalah 0.1847. So tolakkan dengan 0.1847. Okey, berapakah hasil yang kita dapat? 0.6162. Boleh? 0.6162. Boleh ke nak belajar? Okey. So sekarang kita teruskan kepada soalan yang seterusnya. Assuming that there are five working days per week. Okey, bermaksud seminggu tu dia tak nak kira tujuh hari. Dia nak seminggu kita anggap sebagai lima hari. So tadi, awal-awal tadi dia beritahu salesman ni dapat menjual tiga policies dalam masa seminggu. So seminggu tu sekarang kita anggap sebagai lima Hari. Bukannya sebagai tujuh hari. Sebab dia kata five working days. Kita assume. Okay. So, probability yang dia nak cari adalah... Probability that in a day... He will sell one policy. So, bermaksud kat sini... Dia punya lambda akan berubah. Sebab dia bukan nak tahu dia jual dalam masa... Apa dia? Minggu. Tapi in a day. Betul? Probability that in a day. In a day. Bermaksud kita punya pos eh, uh, posan pula min kita akan ber berubah okey so secara logiknya one week bersamaan dengan tiga polisi okey so one week tadi ber bersamaan dengan berapa hari so five days okey five days is equal to three so kalau saya nak cari satu hari okey so one day is equal to three over five betul tak Logik kan? 3 bahagian dengan 5 lah. Ha, sebab kita, bukan bahagian dengan 7. Sebab kita dah assume 1 minggu bersamaan dengan 5. 5 okay. So, bermaksud kita punya, apa nama? Lambda kita yang baru adalah, so, X kita follow, follow Poisson distribution dengan lambda-nya adalah 3 over 5. 3 over 5 bersamaan dengan uh, 0.6. 4. One, one day. Ha, sebab kita nak dapatkan in one day. Dan dia, probability yang kita cari adalah one policy only. So bermaksud PX equal to one. So kita nak cari PX sama dengan satu. Macam mana nak cari PX sama dengan satu menggunakan table? Nak guna formula pun boh. Boleh. Sebab dia sama dengan. Okay, tapi lagi mudah kalau kita guna table. Tak payah nak masuk calculator kan. Okey, so uh, nak dapatkan Px sama dengan 1 bermaksud Px greater than equal to 1 tolak Px greater than equal to 2. Okey, lihat pada table dengan kita punya lambda adalah 0.6. Okey, tak cari 0.6. Ada kat mana? Okey, ada kat sebelah sini kan? Okey. Lambda nya 0.6. Uh, kita nak cari r, uh, sorry r ataupun x kita apa? Satu dan juga dua. Kalau satu bersamaan dengan 0.4512, so 0.4512 tolakkan dengan 0.1219. Okay? Oh, so, bapa hasilnya. 0. 32 okey faham tak boleh ke okey kalau boleh okey so tamatlah puasan kita so kita akan masuk kepada normal distribution so untuk diy ni kamu boleh cuba dahulu nanti okey ada diy dalam exercise okey kita lihat kepada normal distribution Okay. Pada muka surat yang berapa ni? 30 lima. Okay guys. So normal distribution. Okay. So eh uh, Binomial dan juga Poisson berada di bawah discrete. So agak-agak normal berada di bawah apa? weh continuous kat sini dia mention if a continuous random variable x has a normal distribution so dia dah mention dekat situ bahawa ha, ciri utama yang kamu perlu tahu untuk normal distribution dia adalah continuous so bila dia continuous dia kisah ke tak kisah dia dia tak dia tak pandang pun simbol tu ada sama dengan ke tak sama dengan semuanya membawa maksud yang sah sama okey so contohnya greater than 5 sama je, lebih, uh, lebih besar sama dengan Li, 5. So, dia tak kisah dengan sim, simbol. Okey, itu ciri yang pertama. Kamu kena tahu, dia adalah konti. So, boson dengan binomial, dia adalah this. Okey, cara penulisan dia adalah, uh, X is binomial, uh, sorry binomial. X is normally distributed dengan ada dua parameters, iaitu yang pertama, kamu boleh lihat kat sini, ada apa tu? Mean, Eh, mean. Okay, mu ataupun uh, kita panggil simbol tu mu. Tapi sebenarnya adalah min, eh? average. Okay, sebelah dia tu adalah V, variance. Sigma squared tu adalah variance. Okay, so dalam tu ada mean dan juga V, variance. Ada dua parameter untuk normal. Okay, so the normal probability distribution or normal curve is given by bell shape. So, dia kata untuk normal distribution, gambar rajahnya adalah berbentuk bell shape. So, bell shape ni macam mana guys? Yang kat bawah tu kamu nampak kan? So, gambar raja loceng. Loceng kalau kamu terbalikkan. Kalau kocok kocok jauh dengan nanti bunyi loceng. Okay. So, dia berbentuk lo, loceng. Nampak ni, berbentuk bell. Okay. So, itu dia panggil sebagai bell shape. Okay. Dan dia kata dia adalah simetri. So, bila simetri bermaksud kiri dan kanan, luasnya sah, sama. So, dia dibahagikan oleh apa kat tengah-tengah ni? ada min. Min tu dekat tengah. Yang mana dekat tengah tu adalah ko. Okey. Okey, so tu yang pertama. Pertama dia adalah continuous dan grafnya berbentuk ocek. So, kita lihat lagi apa yang dia sebut dalam normal ni. Dia beritahu kat kita dekat sini, sekiranya kita plotkan bell shape ni, Okay, total area under the curve is 1. Dia kata jumlah luas kat bawah curve tu adalah sah 1. Okay, luas, jumlah luas bawah loceng tersebut adalah 1. So, area dia bersamaan dengan sah 1. Total area is 1. Okay, and then the curve is symmetric about the mean. Ha, nah, mean tadi kat tengah-tengah kan? So, maksud kalau kita bagi 2, kalau area dia jumlahnya 1, kalau bagi 2 jadi apa? Sebelah tu akan jadi 0.5, 0.5. And then the two tails of the curve extend indefinitely. Kata ekor pada kiri dan kanan, kita punya bell shape tu, takkan sentuh paksi X. Dia hanya menghampiri saha. Boleh? Okay. Dia sama lagi dia sebut ni. The total area under a curve. Okay, dia nak cakap pasal 100% pula. Okey, sebab nanti kita akan ada cari probability berdasarkan percentage, betul? Berdasarkan percentage. Okey. So sekarang ni dia kata total area ni adalah 1. Satu. satu tu bersamaan dengan 100%. Eh? And then ha ni saya dah cakap tadi kalau kita bahagi dua, sebelah akan jadi 0.5, sebelah lagi pun akan jadi 0. .5. So ni ciri yang sangat penting untuk para pelajar tahu. So kalau kamu faham logik dia nanti, kalau kanan saja jadi 0.5, sebelah kiri pukul sampai 0.5 nanti kamu akan tahu macam mana nak cari dia punya probability so asas yang kena tahu eh okey ha ni benda yang sama dia cakap tail dia tu tak akan sentuh okey so kat sini mean dia kata determine the center of normal distribution pada uh, paksi yang me melintang pada paksi x lah okey dan sigma tu ataupun uh, standard deviation tu uh, memberikan bacaan pada kita punya Uh, apa nama, coaching kita tu sama ada dia makin meninggi ataupun makin rendah. So, semakin tinggi bermaksud dia punya uh, nilai sisihan piawan dia ataupun standard deviation tu semakin tinggi. Makin rendah nilai standard deviation tu so dia punya spread tu makin rendah. Okay. Jelas kan? Eh? Okay. So, kita lihat pada properties untuk normal distribution. Okay. Properties of normal distribution. Okay. Kita boleh terjemahkan dalam bentuk graf yang berbentuk loceng. Betul? Okey. Dan dia bersifat simetri. Simetri ni bermaksud dia macam pantulan cermin. Eh? Kalau di sebelah kanan, kita pantulkan ke sebelah kiri, dia akan sama. Jadi kita tengok yang pertama. Dia kata Pz less than 0 sama dengan Pz greater than 0. Okay. Kenapa dia cakap macam tu? Okey. Saya lukis gambar Raja Loceng kat sini. Kosong dekat sini. Okay. Kosong dekat situ, dekat tengah tu. Dia kata Z greater than 0. Kalau greater than 0, di sebelah kah? Kanan. Bersamaan dengan less than Z, 0. Sebab apa? Sebelah sini 0.5. Kat sebelah sini pun 0.5. That's why dia kata Z less than 0 sama dengan Z greater than Z, 0. Okay, ini mewakili greater than 0. Dan sebelah sini mewakili less than 0. Okay. So, kalau kamu nak dapatkan bacaan dalam table nanti, kita mesti baca dalam bentuk Z. Ha, bukan bentuk X. So, macam mana nak tukar X kepada Z? Saya akan tunjuk kejap lagi. Okay. So, ini ciri yang pertama. Ciri yang kedua, dia beritahu, Z less than equal to negative Z bersamaan dengan Z greater than Z. Ha, macam mana pula tu? Okay. So, kita lukis. Gambar raja loceng. So, ada kosong kat tengah-tengah ni. Okay, let's say negative Z tu berada di sebelah. kiri. Betul? Dan Z tu berada di sebelah kanan. Okey, Yang pertama dia kata Z is less than equal. Sorry. Z less than negative Z. Sama je equal. Sebab dia continuous. Tak kisah pun. Okay. So, maksud mana area dia? Z less than negative Z ni. Ni. Mana area dia? Yang kecil ni betul? Dia kata yang kecil ni. Sama juga dengan PZ greater than Z. Z greater than Z mana? Ha, sama tak? Sebab kalau kita pantulkan, dia akan jadi luasnya sah. Sama. That's why dia kata simetri. Okay. Tetapi kenapa kenapa ya ditekankan sangat simetri tu? Sebab dalam table, bacaan hanyalah lebih besar sah. Aja. Lebih besar ataupun lebih besar sama dengan. Sebab dia continuous, dia tak kisah ada sama dengan ataupun tak ada sama dengan kan? Tapi dalam bacaan dan table lebih besar saja. So, bermaksud kalau kita nak cari kawasan untuk yang less than negative Z, kita baca PZ greater than kita menggunakan prinsip simetri tadi. Boleh? Eh? Okey, tu ciri yang kedua. Ciri yang ketiga dia kata apa? Z greater than negative Z sama dengan 1 tolak PZ less than Z. Ah, macam mana pula tu? Okay kita tengok. So, kita ada kita punya bell shape and then kita ada zero di tengah-tengah. Okey, dia kata Z greater than negative Z. Okey, bermaksud negative Z tu berada di sebelah kiri. Okey, kalau dikata greater than negative z bermaksud area tadi sebelah kecil ke sebelah besar? Okey, so bermaksud area dia ni. Okey, area dia ni. So ini mewakili apa? Pz greater than negative z. Betul? Dan dia kata dia bersamaan dengan total probability is 1. Tolakkan dengan Pz greater than z. Macam mana pula tu? Okey, untuk dapatkan luas kat sini, saya kena tolakkan luas di di belakang ni, betul? So, 1 tolakkan PZ less than negative Z, betul? Okey, less than negative Z. Saya kata dalam table boleh tak baca lebih kecil? Tak boleh. Tapi kita boleh menggunakan prinsip simetri, kita pantulkan dia. So, bermaksud dia akan jadi 1 tolak P Z lebih besar daripada Z. So, yang kecil ni kita pantulkan ke sebelah sini. Sama juga dapat nilai dia. Faham tak? Itu maksudnya sama. Boleh ke? So kalau nak faham sebenarnya kena pandai lukis bell shape. Tak pandai lukis bell shape, kena kena, kena hafal lah. Faham bell shape? Putar belik macam mana pun soalan, dapat bu. Buat. Okay. Last kali dia kata. Di antara negatif B dan juga negatif A. Bersamaan dengan di antara A dengan B. Okay kita tengok. Macam mana dia masukkan ni? Okay, kita boleh kira sebagai shape. Okay, dia kata ada negatif B dan negatif A. Okay, let's say kat sini negatif B dan kat sini negatif A. So, ini area dia, betul? Kita area ni, kita boleh dapatkan dengan kita pantulkan dari sebelah kah, kanan. Itu kat sini ada A, kat sini ada B. So, that's why dia cakap kat sini, sama juga dengan antara A dan juga B yang positif. Boleh ke? Boleh ke nak pelajar? Okay, jelas eh? So, itu empat ciri yang kamu perlu tahu. Okey. Sekejap, nak padam sekejap. Serabut dah ni. Padam sekejap. Okey. So, sekarang ni anak anak pelajar boleh buka table. Okey, buka table pada muka surat apa? Okey, uh, pada muka surat uh, 21 eh. Ah, ha, pada muka surat 21. uh, luckily, fortunately eh, fortunately kita punya table ni hanya satu muka surat sahaja untuk untuk normal. Ha, tak, tak macam posa dengan bino kan. Eh? Ada banyak nak kena cari kan. Eh? So ni pada muka surat 21 sah sahaja. Okey. So macam mana kita nak dapatkan bacaan daripada table. Okay, ni saya nak tunjukkan. Okey. Boleh ke? Ingat. Bacaan dalam table, hanyalah simbol apa? Lebih besar atau lebih besar sama. Ha, sebab dia continuous. Dia tak kisah ada sama dengan ke, tak ada sama dengan. Asalkan lebih besar, dah cukup. Okey. So, sekarang ni kita lihat yang pertama. <coughs> so, yang kena make sure, bila kita nak bacaan dalam table, dia adalah nilai Z. Bukannya nilai X. So, kat sini dia, dia, dia tulis apa? Z greater than 0.06. Okay. So boleh baca daripada table terus tak? Boleh kan? Sebab dia lebih besar. So macam mana dapatkan bacaan 0.06 ni? Okay. Cara dia mudah saja. Awak uh, ambil dua titik perpuluhan depan ni ada 0.0 betul? 0.0. So kat sini ada 0.0 betul? Lepas tu tambahkan apa dekat belakang ni? 0.06 betul? So, dapat bacaan ni apa? Faham tak cara baca dia? Nampak tak? Wah, kecil sangat. Kejap eh. Saya besarkan sikit. Okey. Memandangkan dia... Eh, nampak sikit eh. Okey. So, saya guna highlight. So, kat depan dia ada 0.0. Tambahkan dengan 0.06. Dapatlah 0.06 tu. Okey. So, bacaannya adalah 0.4761. Satu. Okey. Itu yang pertama. Kosong perpuluhan empat tujuh enam satu. Yang kedua. Kosong perpuluhan lapan sembilan. So kita akan ambil kat depan dia apa? Pangkal dia. Kosong poin lah. Lapan. So kosong poin lapan kat mana guys? Kat sini kan? So kita ta kena tambah apa kat belakang? 0.09. Kosong poin kosong Sembilan. So cari kosong poin kosong sembilan mana? Ni kan? So bacaannya menjadi apa? Kosong poin satu lapan enam tu. 7. Ha, ataupun kita boleh baca daripada sini lah. 0.8 tambah 0.09. Dapatlah 0.1867. So, boleh. Ha, bacaan tu boleh guna kiri dan kanan. Okey. So kita dapat 0.1867. Boleh. Okey seterusnya. Bacaannya adalah 0.45. So kita cari apa? 0.4. Okey lepas tu tambahkan dengan? 0.05. So bacaan dia 0.3264. Okey. 0.3264. Okay, simple as that. Itu bacaan dalam test table. Okey, kalau lah saya tambah sama dengan kat sini. Sama tak nilai dia? Dia beri effect tak? Ha, dia tak bagi effect sama. Itulah jawapan dia. Sebab dia continuous. Dia tak kisah pun dia termasuk ke tak termasuk. Asalkan cukup dengan lebih besar. Faham? Okey. So kita pergi kepada example yang ke dua. Oi, oh, yeah. example dua terus menguji eh. Kita terus kita suruh cari apakah nilai z. Nilai probability dah diberi. Okey. So if z uh, dengan parameter min dia 0, 1, okey find a. Dia suruh cari a. So sekarang ni dikata pz less than a. Kita nak nak cari nilai a dengan nilai probability adalah 0.9. Okey ingat untuk selesaikan normal ni sentiasa gunakan bell the shape. Okey. Untuk soalan A ni kalau saya buat macam ni, graf loceng saya kosong less than A, nilai probability dia 0.9. Agak-agak A tu kat sebelah kiri kosong ke kat sebelah kanan kosong? Kenapa kanan? Sebab kat sini 0.9 dia lebih besar daripada 0.5. Sebab sebelah side saja dah 0.5 logically dia akan cover dua kawasan. Betul? So bermaksud dia akan berada di sebelah kanan. A berada kat sini. Less than A. Bermaksud kawasan tu kat belakang dia kan? So belakang ni bernilai 0.9. Boleh? So kalau kita nak cari dalam table A ni, kita kena cari bacaan ni apa? Satu tolak lah kan? Betul? So, untuk dapatkan bacaan ni, okay, saya, tulis, P Z less than A bersamaan dengan 1 tolak P Z greater than A. Betul? Saya nak dapatkan bacaan belakang ni, kena tolakkan dengan yang kecil di hadapan ni. Betul? Which is nilai dia bersamaan dengan 0.9. Okay, so, sekarang ni saya akan jadikan P Z greater than A sebagai sub subjek. So, saya akan dapat 0.9

Okey, saya nampak pada row ni kan, betul? Ah uh, lemak apa ni? Sorry. Okey. So kita cari kosong yang paling hampir. Kalau tak ada 0.1, kita cari yang paling hampir. Perbezaannya. Okey. Saya nampak dekat 0.1020 ni kan. Ada dua, 0.120 dan juga 0.1003 dan juga 0.9985. So antara tiga benda yang saya highlight ni, yang manakah yang paling hampir dengan 0.1? Okay, 0.1020 bezanya 20. Betul? 0.1003 bezanya 3. 0.0985 bezanya 15. Betul? So yang mana yang paling hampir? 0.1003. So bacaan dia berapa? 0.08 tambahkan dengan 1.2. So, 1.2 tambah 0.08. 1.28. So, bermaksud kat sini kita tulis. From table PZ greater than 1.28 bersamaan dengan kosong So, this A is equal to. 1.28. Kita cari A tadi daripada dalam table. Betul? Yang mana dia bersamaan dengan 1.28. Cara bacaan dia tak semestinya tepat. Kalau tepat, lagi bagus. Tapi kalau tak ada yang tepat, cari yang paling ham, hampir beza dia. Boleh? Okey. Boleh faham kot eh? Okey kot eh? Okey, saya teruskan lagi eh. Boleh ke? Okey, seterusnya P Z greater than A. P Z greater than A bersamaan dengan 0.25. Okey. So B P Z lebih besar daripada A bersamaan dengan 0.25. Okey, kalau saya lukis bell shape ni, dia kat sebelah mana? Sebelah kanan lah kan? Kat sini A. So nilai probability 0.25 tu kat sini. Okay, so bermaksud kita boleh baca direct daripada table. So, yang mana yang paling hampir dengan 0.25? 0.25. Okey, 0.25, 0.25. Okey, saya nampak yang paling hampir ada kat sini. Sekejap, eh. 0.24. Okey, yang ni betul? Di antara 0.2514 dan juga 2483 betul? Okey yang mana satu yang paling hampir? 2483 bezanya 17 betul? Yang 2514 tu beza dia 14 sahaja. saja. So saya akan pilih yang paling hampir iaitu 0.07. So 0.6 tambah 0.07 akan jadi 0.67. So bermaksud from table pz greater than 0.67 bersamaan dengan 0.25. Apa so, maksud a okay, kita bersamaan dengan 0.67. Ah ha, sebab ni eh. Ya. Ha, kita ambil ni. 0 tambah 6 0.6 tambah 0.07 dapatlah 0.67. Okay, simple as that. Clear? 841. Okey. Boleh teruskan lagi ya? Okey. So tadi kita boleh baca sebab dia memang dah dalam nilai Z. Okey, sekiranya tak diberi dalam nilai Z, langkah pertama yang you all kena buat variable X perlu ditukarkan kepada uh, variable Z. So nak tukar X kepada Z, kita ada satu proses yang kita panggil sebagai standardizing the variable X. Okay, standardizing. So proses dekat tengah-tengah ni kita namakan standard So macam mana nak buat standardizing ni? Nak tukar uh, X menjadi Z? Ada formula yang kita perlu guna. Formulanya adalah Z bersamaan dengan X minus mean bahagikan dengan standard deviation. Okey, tu formula dia. Kamu, kamu, boleh highlight kan eh? So, Z bersamaan dengan X minus mean over standard deviation. Bukannya variance. Standard deviation eh? Standard deviation. Okey, So bermaksud nak tukarkan x menjadi z menggunakan formula ni. Okey, kita lihat pada example yang ke ketiga. Okey. So let x be a continuous random variable that has a normal distribution with a mean of 50 and standard deviation of 10. Betul? So, okay, ada dua maklumat yang diberi. So if the normal has mean is equal to 50 and standard deviation is equal to 10, convert the following x values to z. Ha, so, kita kena tukar x ni menjadi z terlebih dahulu yang mana proses itu dinamakan sebagai standardizing. Okay. So, kita keluarkan dahulu maklumat dia. Kita ada normal distribution dengan parameter dia min 50 dan juga variance-nya adalah 10 kuasa 2. Sebab dalam parameter tu, variance dan juga mean, bukannya standard deviation. Dia bagi kita standard deviation kan? So, kalau nak jadikan variance, kuasa duakan sahar saja. So, ni variance kat sini, mean. Okay. So, that's why saya ada tambah kuasa dua dekat situ. Okay. So, sekarang ni kita nak tukarkan yang pertama iaitu X is equal to 55. Nak tukar ke kepada bentuk Z. Okay. Allah SWT. Eh. So, X bersamaan dengan 55. So, sekarang ni saya nak tukarkan kepada bentuk Z. Ada formula dia. Iaitu nilai X tersebut tolakkan dengan min. Bahagikan dengan standard deviation. Berapa X kita? 55. So 55 minus dengan kita punya min tadi berapa? 50. Bahagikan dengan standard deviation. Berapa nilainya? 10. Bukannya 10 kuasa 2. 10 kuasa 2 tu adalah variance. Okey. So, dapatlah 5 bahagi 10 bersamaan dengan kosong perpuluhan. Uh, jelas ke? Okay. So, bermaksud sekarang Z kita bersamaan dengan kosong perpuluhan Li. So, kita dah tukarkan daripada value of X menjadi value of Z. So, bila dah jadi Z, kita dah boleh baca dalam T. Nah, tapi ni kita tak nak, nak, tak nak cari dalam table lagi. Hanya tukarkan X menjadi Z. Okay, untuk B. X sama dengan 35. So, kalau saya nak tukarkan ni, jadi apa? So, Z bersamaan dengan 35 minus 50 divide by 10. So, kita akan dapat negative 1.5. Sudah itu saja. ke? Very good. Teruskan lagi pada example yang seterusnya. Oh, ada yang gembira pula tu eh. Okey, tak apa. Gembira belajar math, is okay. So, example 4. Let x be a continuous random variable that has a normal distribution dengan mean nya adalah 25. standard deviation nya adalah 4. So, okey. Kenapalah diulang ayat ni banyak kali? Okey. Find the area between x is equal to 25 and x is equal to 20. Okey. So, dia, so, kita cari yang pertama untuk soalan A. Area di antara X sama dengan 25 dan juga X sama dengan 32. So, kalau nak cari area bawah bell shape, bacaan mesti dalam bentuk Z. So, kita dalam bentuk Z ke? Tak. So, kita kena tukar X menjadi Z. So, sekarang ni nak cari area di antara 25 dan juga 32. So, kawasan yang kita nak cari tu macam ni probability dia. X berada di antara 25 dan juga 32. Ada yang tertanya-tanya tak? Sir, nak letak sama dengan ke tak sama dengan? Suka hati. Kau nak letak sama dengan kat sini ke? Nak letak kat sini ke? Tak nak ada sama dengan pun? Tak apa. Sebab apa? Sebab dia adalah konti. Kau nak letak sebelah ada, sebelah tak ada. Asalkan simbol dia betul. Di antara 25 dan juga 32. Faham? Okey. So sekarang ni boleh tak saya cari direct daripada table? Di antara 25 ke 32 tak boleh sebab saya kena convert dia kepada bentuk Z. Okey, nak convert dia kepada bentuk Z, so dia akan jadi macam ni. So, min kita berapa tadi? Min kita 20 sorry, n so normal eh uh, jap padanya buruk pula. Okey. Uh, dia adalah normal distribution dengan parameter min dia adalah 25 dan dia punya variance adalah 4 kuasa 2. Okey. So sekarang ni saya nak tukarkan kepada bentuk Z. So 25 tolakkan dengan mean kita berapa? 25. Bahagikan dengan standard deviation kita berapa? 4. So 4. Okey, kat tengah-tengah ni dia akan jadi X ke Z. So dia dah berubah menjadi Z. Okey. Kita buat untuk yang uh, sebelah kanan pula. So 32 tolakkan dengan min kita berapa? 25 bahagikan dengan standard deviation kita. Berapa? 4. Boleh ke? Okay, masukkan nilai ke dalam calculator. So you all akan dapat apa nilainya? Yang pertama kosong. Yang kat sini 1.75. Okey. So bila dah dalam bentuk Z, Bermaksud saya dah boleh gunakan bell shape untuk dapatkan area dia. Okey, bermaksud bell shape wajib dilukiskan. Sebab siapa yang boleh cari dia punya area tanpa lukis bell shape ni, saya rasa dia genius. Dia memang power lah. Sebab tanpa melukis dia dapat bayangkan. Okey, so kita lukis bell shape. Kita ada zero. Zero sentiasa di tengah-tengah, pada center. Eh? Okey, dikata kita punya kawasan ni di antara kosong dan juga 1.75. 1.75 ni di sebelah kiri ke di sebelah kanan? So 1.75 dia dekat sini. So, mana area dia? Ni, di antara kosong hingga 1.75 adalah yang saya loretkan tu. Betul? Okey, bermaksud bacaan dalam table hanyalah simbol lebih besar ataupun lebih besar sama dengan. So tak kisah kan? Asalkan lebih besar kan? So kalau saya nak cari di antara kosong dan juga 1.75 macam mana? kosong lebih besar lebih besar daripada kosong tolakkan kawasan yang lebih kecil kat belakang ni iaitu le lebih besar daripada 1.75 so bermaksud p z greater than 0 tolakkan p z greater than 1.75 tu so, kenapa tak ada sama dengan kat sini sama dengan ha, kalau kau dah buat sama dengan tadi ha, kat sini kau tak ialah sama dengan tak, tak ada masalah asalkan simbolnya lebih besar boleh So, bermaksud sekarang ni kita cari dalam table. Okay, eh, saya buka. Okay. So, bacaan yang pertama yang perlu kita cari adalah kosong. Mana kosong guys? So, kosong, kosong. Berapa nilainya? 0.5000, betul? So, bermaksud kita tulis kat sini kosong perpuluhan lima kosong kosong kosong. Tolakkan dengan 1.75. Mana ada 1.75 ni? Okey, baca 1.7 tambahkan dengan apa? 0.0.05. So berada kat mana? Dekat sini kan? Oh so, dia, dia ada side lagi senang tengok kat sebelah sini eh. Ya? Okey, so 1.7 dekat sini tambahkan dengan 0.05. So bacaan dia berapa? 0.0401. So tolakkan dengan 0.0401. Betul ke? Okey, berapakah nilainya anak-anak pelajar? 0.4599. Simple as that. Okey, dah jelas tak? Kalau dah beri dalam bentuk X, apa yang kita kena buat dulu? Tukar. Standardize dulu. Standardize jadi Z baru boleh baca dalam table. Sebelum baca table, buat graph low. Okey, okay. lihat pada soalan seterusnya. Cari area di antara Apa? X sama dengan 18 dan juga X sama dengan 34. Okay. So, benda yang sama. Kita perlu cari X di antara Apa? 34 dan juga 18. Okay. Nak letak sama dengan ke tak letak sama dengan? Tak kisah. Tadi dah letak sama dengan. Okay. Ni kita cuba tak payah sama dengan. Tak ada efek pun. Okay. So, apa yang perlu saya buat? Cari area di antara ni. Kita diving terlebih dahulu. Okey, apa kita punya parameter tadi? 50 dan juga 10. Eh, bukan, bukan, bukan. 25 dan juga 4. 25 dan juga 4. Okey, so bermaksud saya standardizing dahulu. So, dia akan jadi Z kat tengah-tengah. So, 18 tolak 24. 25. 25. Okey, tolak dengan 25 bahagikan dengan standard deviation kita dia berapa? Empat. Okay. Okey, sebelah kanan pula 34 minus 25 bahagi dengan 4. Uh, Okey, kita buat proses standardizing terlebih dahulu. Tukar kepada bentuk Z. Okey, apakah nilai Z yang pertama di sebelah kiri? Negatif 1.75. Okey. Dan di sebelah sana? Sebelah kanan? 2.25. Lepas kita tukar daripada bentuk Z, kita dah dapat cari. Apa yang boleh kita buat nak dapatkan area dia? Lukis. Lukiskan bell shape terlebih dahulu. Supaya kita boleh tahu apa boleh tolak apa. Okay. Sekarang ni kita lukis bell shape. Wajib lukis. So, kita ada kosong kat tengah-tengah ni. Allah. Okay. Ada kosong kat tengah-tengah ni. So, negatif 1.75 ni berada di mana guys? Dia sebelah kiri. So, negatif 1.75. 2.25 uh, berada di sebelah kanan kosong, betul? So, 2.25 berada di sini. So, kawasan dia kat mana, guys? Yang di tengah-tengah ya, macam mana kita nak cari sebenarnya kawasan ni? Secara logiknya. Total probability bawah loceng berapa? Satu. Tolakkan kawasan yang mana? Ah, ha, Saya highlightkan kita nak tolakkan, nak buang kawasan di sebelah kanan dan juga di sebelah kiri yang kecil ni. Betul? Okey. So, saya terjemahkan dalam bentuk penulisan matematik. Total probability adalah satu. Kita nak buang yang di sebelah kiri. Yang di sebelah kiri tu Z lebih kecil. Negatif 0.175. Okey. Dan kita nak buang kawasan yang di sebelah sebelah kanan. Iaitu PZ lebih besar daripada 2.25. Tapi ada problem dekat sini guys. Yang ni lebih kecil. Boleh baca by table ke? Ha, tapi kita boleh guna konsep simetri. Simetri tadi kalau kita pantulkan negatif 1.75 ni ke sebelah kanan, dia akan jadi apa? 1.75. Okey, bermaksud 1 tolakkan, kita gunakan konsep simetri, dia akan jadi lebih besar daripada 1.75 tolakkan lebih set lebih besar daripada 2.2. So, sekarang ni dah boleh baca dalam T table. So, kita dapatkan bacaan yang pertama terlebih dahulu iaitu 1.75. So 1.75 mana? Oh yang kita cari tadi kan? So 1 tolakkan dengan 0.0401. Okay. And then 2.25 mana? Okay 2.2. Okay highlightkan 2.2. Tambahkan dengan 0.05 kan? So 2.2. Alamak tak nampak lah. Itu 2.2 dengan 0.05 dapatlah 0.01222. Okey anak pelajar boleh lihat kat situ 0.012. So 0.0122. Okey kita boleh dapatkan luas yang kita nak. Boleh calculate lah. Final answer you will get 0.94 Seven. Boleh ke? Okey, sampai di sini saja untuk hari ini. So kita akan sambung example yang seterusnya dalam lecture yang akan datang. Jumpa you all pada minggu depan. Okey, bye-bye guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.